Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين. Berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Wahai kaum, Allah Ta'ala telah mengenyangkan kamu dengan berbagai-bagai nikmatnya dari sejak kamu berada di perut ibu kamu. Dari sejak kamu berada di perut ibu kamu lagi. Kemudian sesudah kamu keluar dari perut itu pula, lalu dia telah memberikan kamu keafiatan, takwa, kekuatan, dan telah memberi kamu kuasa untuk mentaatinya dengan menjadikan kamu orang Islam yang mengikut jejak langkah Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Maka hendaklah kamu menambah kesyukuran dan kecintaan kamu kepada Nabi itu sallallahu alaihi wasallam, kerana mensyukurinya dan mencintainya samalah dengan mensyukuri Tuhan dan mencintai Tuhan. Jika kamu memang melihat semua kenikmatan yang datang itu adalah daripada Allah Azza wa Jalla, nescaya akan lenyaplah kecintaan kamu kepada manusia dari hati kamu. Orang arif billah itu ialah orang yang mencintai Allah, yang sentiasa menjaga batasan-batasannya, dan yang selalu memandang kepada Allah dengan mata hatinya. Dia memandang kebaikan dan keburukan semuanya datang daripada Allah. Tiada pandangan lain kepada siapa yang membuat baik kepadanya atau yang membuat buruk dari makhluk. Jika datang kebaikan dari makhluk, maka dianggapnya itu suatu taskhir, yakni penentuan Allah Ta'ala. Dan jika datang keburukan dari mereka, dianggapnya itu adalah kehendak Allah Ta'ala kepadanya. Pandangannya sentiasa berpindah daripada makhluk kepada Khalik. Dan dalam pada itu dia selalu membukakan pintu bagi syariat untuk memutuskan haknya, dan dia tidak pula menggugurkan hukumnya. Hati seorang arif billah sentiasa berpindah dari suatu keadaan kepada keadaan yang lain, sehinggalah menjadi kuat kezuhudannya kepada makhluk dan akan meninggalkan makhluk dan membelakangi mereka, kerana hatinya telah berpikat kepada Allah Azza wa Jalla dan tawakalnya sudah teguh kepadanya. Pergantungannya kepada manusia dalam mendapatkan sesuatu telah lenyap, dan kini dia akan mengambil segala sesuatu hanya dari pemberian Allah Azza wa Jalla semata. Akal kemanusiaan yang dikongsikan antaranya dengan manusia ditetap dan diperkuatkan, lalu ditambah suatu akal baru yang dikurniakan kepadanya oleh Allah Azza wa Jalla. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di antara sifat pemurah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada semua manusia, dan khususnya kepada orang yang diberikan keimanan, yang diberikan hidayah oleh Allah Ta'ala, begitu banyak. Sehingga kalau kita membaca ayat-ayat Al-Quran, Allah Ta'ala seringkali mengingatkan kita supaya senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila Allah Ta'ala menyatakan uzkuru ni'matallahi alaikum, selalulah kamu ingat nikmat Allah Ta'ala ke atas kamu. Nikmat yang pelbagai, bukan satu dua nikmat. Firmanullah Ta'ala, fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Selalulah kamu ingat akan segala nikmat-nikmat Allah. Perkataan ala, yang nikmat yang macam-macam. Dengan kamu mengingati Allah,
nikmat yang diberikan yang pelbagai tadi, la'allakum tuflihun, kamu akan berjaya. Seorang melihat nikmat itu tidak dinisbahkan pada Allah, dia tak akan berjaya. Nikmat itu akan hilang, dia akan rugi. Tapi seseorang yang melihat nikmat itu datang dari Allah, lalu dia menyebut-nyebutnya, memuji Allah Ta'ala atas nikmat tersebut, maka dia akan berjaya. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam suratul A'raf ayat 69 tadi. Dan Allah Ta'ala sebut, وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ, dalam surah Ibrahim ayat 34. Dan Allah memberikan apa sahaja yang kamu nak. Setiap kali kita minta, kita minta dengan mulut, kita minta dengan hati. Kita minta dalam situasi keadaan kita. Dan kadang-kadang permintaan tadi dengan mulut, kita nak sekian-sekian. Kadang-kadang kita minta dengan hati, kalaulah ada itu dan ini. Kadang-kadang dalam suasana, waktu mana kita dapat nikmat, kita tahu bahawa kita perlu benda ni rupanya. Dan situasi yang kita tidak meminta, tapi Allah datangkan. Dan sesuatu yang kita tak menjangka, Allah datangkan nikmat tadi. Di antaranya ialah nikmat kita hadir di dunia ini. Ini bukan kita minta. Saya tak minta, tuan-tuan tak minta. Tetapi Allah Ta'ala tahu apa yang baik untuk kita, maka Allah hadirkan kita ke dunia supaya kita beroleh syurga, supaya kita beroleh pahala. Ya, Allah Ta'ala boleh sahaja tidak menjadikan kita. Allah Ta'ala boleh jadikan kita tidak pernah wujud atas muka bumi ini. Tetapi bila Allah mewujudkan kita ke dunia, ini satu nikmat. Sehingga Allah menyebut, Wallahu akhrajakum min butuni ummatikum. Dan di antara nikmat Allah itu, Allah keluarkan kamu daripada perut ibu kamu. Ia keluar daripada perut ibu kita untuk menjadi manusia yang mula mendapat kurniaan Allah. Ia satu nikmat. Sehingga manusia yang keluar di muka bumi ini akan meraih keuntungan, meraih pahala. Bukti kewujudan ini satu nikmat. Dengan Allah Ta'ala mengadakan para nabinya. Nabi-Nabi SAW wujud di dunia. Nikmat terbesar. Dan kerana itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala meminta kita untuk bersyukur atas nikmat keberadaan kita. Hal ata 'alal insan hinum minad dahr lam yakun syai'an madhkura. Apakah manusia tidak mengetahui bahawa mereka dahulu tidak pernah disebut namanya? Tak pernah wujud. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira. Dan kamilah yang menjadikan manusia daripada air mani yang bercampur, lalu kami jadikan baginya panca indera, mendengar dan melihat. Nikmat kejadian adalah satu nikmat yang besar, keberadaan kita di dunia ini. Kerana itu Allah Ta'ala menyatakan, وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فَإِلَيْهِ تَجْأَرُونَ ثُمَّ إِذَا كَشَفَ الضُّرَّ عَنكُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنكُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. Dan suratul Nahl ayat 53-54 kata Allah, semua nikmat yang kamu dapat itu datangnya daripada Allah. Dan bukankah kamu bila ditimpa kesusahan, kamu akan berlindung dengan Allah? Tetapi bila Allah hilangkan kesusahan kamu, sebahagian kamu masih mensyirikkan Allah. Tetapi bila Allah akan datangkan kepada kita bala, sehingga kita tak nampak jalan keluar melainkan kembali pada Allah. Allah akan tunjukkan bala sepanjang zaman, semenjak sejarah awal manusia. Allah turunkan macam-macam musibah supaya apa? Untuk manusia ingat Allah. Kalau tidak dia ingat dia bijak, kalau tidak dia ingat dia kuat, kalau tidak dia ingat macam dialah yang cemerlang. Allah akan berikan satu ujian sehingga lemah segala anggota badan manusia, sehingga dungu otak mereka, sehingga terhijab segala jalan keluarnya, sampailah mereka berdoa kepada Allah. Akhirnya nampak jalan keluarnya. Namun kebanyakan manusia, sesudah Allah Ta'ala melepaskan mereka daripada musibah, mereka kembali syirik pada Allah. Kerana itu Syekh Abdul Qadir mengingatkan kita, ingat kita telah dilimpahi banyak nikmat. Dan semua nikmat ini datang daripada Allah. Daripada dalam perut ibu lagi, lihat nikmat yang macam-macam. Nikmat kejadian yang kita sebut tadi, nikmat pembentukan tubuh badan kita, nikmat makan minum dalam perut ibu kita, nikmat penjagaan
Tak ada pun kita luka cedera dalam perut ibu kita. Sehinggalah kita keluar. Lalu Allah berikan apa yang menjadi kemuliaan manusia, keafiatan. Kemudian Allah berikan taqwa. Kemudian Allah berikan kita kekuatan untuk menggandakan taqwa kita. Ya, kekuatan sebenar bukanlah kita angkat gunung, kita angkat bukit. Kita angkat besi, kita angkat sekian. Kekuatan sebenar bila kita dapat mentaati Allah. Bila Allah beri kita kekuatan untuk mentaatinya, makinlah kekuatan yang bermanfaat. Tapi kalau setakat kekuatan angkat besi, angkat tong, angkat sekian-sekian, kekuatan itu akan mengakibatkan kebinasaan. Kekuatan yang memang kita nak, kekuatan kita mentaati Allah. Sehingga kita boleh bangun malam, sehingga kita boleh iltizam dengan subuh, sehingga kita boleh baca Quran, sehingga kita boleh berpuasa. Bukan sehingga kita dapat mengikut jejak Nabi SAW. Dan bila kita sebut syukur pada Allah, demikian juga kita kena syukur pada Nabi SAW. Mengenangkan tentang bagaimana mujahadah Rasulullah dalam menyampaikan agama. Sebab kata Nabi SAW, man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Orang yang tak pandai bersyukur pada orang, dia tak akan bersyukur pada Allah. Kalau orang sahaja kita tak berterima kasih, dianggap kita tidak bersyukur pada Allah, bagaimana Nabi kita Muhammad SAW. Kerana Allah Ta'ala menyuruh kita bersyukur atau berterima kasih kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan mencintainya. Kerana syukur tu takkan lengkap tanpa cinta. Jadi kalau terima kasih ke orang, terima kasih itu tak cukup sehingga kita cinta dia. Cinta itu menyempurnakan syukur. Kalau syukur saja tanpa cinta, maka kita tak akan dapat nilai kesyukuran. Binatang pun, Tuan-tuan, binatang kalau kita beri makan, dia pun syukur pada kita. Dia tunjuklah isyarat-isyarat dia terima kasih. Lepas tu dia cintai kita, dia jaga kita. Kata kalau kita ambil contoh anjing. Kita beri makan anjing. Ambil anjing. Dia pun akan gerakkan ekor dia, tanda dia suka. Dan tanda dia terima kasih. Dia dongak kepala tunjuk. Lepas tu apa pun yang cuba menyakiti kita, dia akan jaga. Dia protect. Dia tak akan menyalak pada kita. Dia cuma menyalak pada orang tak pernah memberikan pada dia. Dengan manusia, dia diam. Dia pandai bersyukur. Sebab itu ada satu kisah. Bila ada seorang menteri yang baik, yang menasihati raja dengan pelbagai nasihat-nasihat yang baik. Sehingga raja tadi boleh berkuasa lama. Sehingga raja tadi boleh meluaskan empire. Sehingga datang hasil mahsul negara yang pelbagai. Maka tiba-tiba seorang dengkikan kepada menteri tadi. Lalu mereka memfitnahnya. Maka ia fitnah, perkara yang paling mudah dipercayai ialah fitnah. Sepanjang zaman. Bukan zaman kita je. Paling mudah dipercayai ialah fitnah. Melainkan orang-orang yang ada akal. Melainkan orang-orang yang ada iman. Akhirnya raja percaya, maka raja ingin membunuhnya. Raja ingin membunuhnya dengan cara membiarkan anjing-anjing ini makan dia. Dirobek-robekkan badannya. Ini biasa dilakukan oleh orang yang zalim. Maka kata menteri ini, boleh tak tuanku izinkan saya? Sebelum anjing itu menyerang saya nak duduk dengan dia 3 hari. Dan duduk dengan anjing 3 hari. Maka dalam proses dia duduk, dia beri makan pada anjing tadi. Dia beri makan. Akhirnya pada hari hukuman, bila anjing ini dilepaskan untuk makan, anjing tak makan. Bawakan duduk kat dia. Kemudian diusapnya. Seraja ini keheranan. Maka dia tanya, macam mana? Apa rahsia anjing tak serbu kamu? Dia kata, saya beri makan pada anjing ini. Saya buat baik. Maka dia tahu berterima kasih pada saya. Sehingga dia tidak menyerang saya. Satu nasihat simbolik. Kalau saya yang buat baik pada tuanku boleh percaya orang fitnah. Sehingga tuanku buat macam ni pada saya. Anjing binatang ni, bila saya buat baik pada dia, dia tahu terima kasih. Dia tak menyerang saya. Artinya dalam kehidupan kita, tuan-tuan sekalian, bila kita ada orang buat baik, maka kita berterima kasih sebagai satu mukaddimah. Tapi mencintainya ialah pelengkap dia. Tapi malah kalau seorang kita katakan dibuat baik, kemudian bila orang fitnah, sumber fitnah dia pun tak tahu daripada mana. Tapi dia mempercayainya, lalu membuang orang yang dekat dengan dia. Dan membuang orang yang pernah disayanginya.
hanya fitnah yang jauh, yang tidak diketahui betul ataupun salah. Maka bila kita sebut tentang cinta dan syukur, dia datang secara beriringan. Siapa yang bersyukur pada Allah, dia akan cinta Allah. Siapa yang bersyukur pada Nabi SAW, dia akan mencintai Nabi SAW. Siapa yang bersyukur pada mak ayahnya, dia akan mencintai ibu ayahnya. Maka siapa pun yang bersyukur kepada sesiapa, dia akan mencintainya dengan cinta yang Allah SWT perintahkan. Kerana itu Allah Ta'ala menyuruh kita dengan nikmat yang banyak. Semuanya ini datang daripada Allah. Semua nikmat ini perlu kita gunakan untuk mencintai Allah. Dengan cara apa? Kata Syekh Abdul Qadir, menjaga segala larangannya. Dan sentiasa melihat Allah dalam setiap perbuatan kita. Bila kita dapat nikmat, kita kata ini dari Allah. Kita dapat musibah, kita juga kata ini datang dari Allah. Kalau nikmat itu sama ada datang daripada manusia atau datang daripada makhluk, kita nampak Allah yang berikan pada kita. Pengiktirafan hati kita dan pengiktirafan mulut, lidah, lisan kita atas segala nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, maka inilah yang menjadikan kita sebagai orang yang kenal Allah. Tapi kalau kita nampak nikmat itu makhluk ni bagi, musibah ini makhluk ni penyebab, lalu kebergantungan kita pada makhluk dan kesibukan kita pada makhluk. Tapi kalau kita nampak nikmat kita dapat ini daripada Allah, musibah yang datang ini juga dari Allah, yang bermaksud teguran Allah, yang bermaksud ingatan Allah Ta'ala pada kita, maka senantiasalah kita membesarkan Allah Ta'ala. Senantiasalah kita ingat bahawa kita ini hidup dengan nikmat Allah SWT. Maka kita tak akan sibuk dengan makhluk, tak akan bergantung dengan makhluk, maka lenyaplah makhluk dalam hati kita. Ya, muamalah kita dengan manusia biasa, kita berjual beli, tapi hati kita tidak. Hati kita dengan Allah SWT, hati kita bersyukur dengan Allah SWT. Kita cuma melihat manusia ini sebagai satu sebab, tetapi bukan ia sebagai satu taksir, pemberi bekas dan kesan. Ia cuma sebagai jalan ataupun kita sebut pintu. Hanya sekadar pintu, tidak lebih pada itu. Tapi yang menjadikan kita, mendorong kita keluar menuju pintu tadi ialah Allah Ta'ala. Ia satu pintu kaku yang tak bergerak ke mana. Kalau tuan-tuan tengok pintu bangunan, dia benda tak hidup, kaku. Yang mendorong kita keluar melalui pintu yang menjadikan kita selamat, itu Allah. Tapi pintu tu tak ada kuasa apa-apa. Bukan pintu tu yang akan datang dekat pada kita. Tidak. Maka itulah perumpamaan makhluk. Allah yang mendekatkan makhluk itu pada kita. Dan kita pada makhluk tadi. Makhluk tadi benda yang kaku, tak ada apa-apa. Dia tak ada daya, dia tak ada upaya, dia tak ada kekuatan. Semuanya dalam perintah Allah SWT. Yang disebut sebagai taskhir. Perkataan taskhir dengan firmannya wasakhkhara lakum, dan dia Allah memudahkan bagi kamu, menundukkan semua itu, yang sini terjemahkan dengan makna penentuan Allah. Allah tundukkan, taskhirun min Allah, Allah tundukkan benda itu kepada kita. Allah jadikan makhluk ni cari kita nak bagi duit, cari kita nak bagi bantuan. Jadi ditundukkan supaya sebab ini yang mendatangi kita, bukan kita mendatangi sebab, sebagai satu bukti bahawa ia datang dari Allah. Tapi manusia, tuan-tuan sekalian, bila dia mengecilkan nikmat, bila dia lupa untuk syukur pada Allah, dia lupa untuk syukur, sedangkan syukur itu ibadat. Syukur adalah ibadat. Bukan sekadar dia lupa, dia memperkecilkan nikmat, dia menisbahkan nikmat tadi bukan kepada Allah, dan dia menjadikan nikmat tadi untuk dia buat maksiat, dan dia menisbahkan nikmat dia dapat ini kerana ilmu dia dan kerana datuk nenek moyang dia. Maka ketika itulah dizahir dalam kehidupannya dipanggil mazahir kufran, tanda-tanda kekufuran. Tanda-tanda kekufuran, kata ulama, bila seorang pertama lupa untuk syukur. Yang kedua, dia memperkecilkan nikmat. Yang ketiga, dia menisbahkan kepada lain pada Allah.
Yang keempat, digunakan untuk buat maksiat. Dan yang kelima, dia menyatakan bahawa nikmat dia dapat ini daripada ilmunya dan daripada datuk neneknya atau nenek moyangnya. Bila berlaku macam tu, maka apa akan jadi? Pertama, Allah Ta'ala akan kurangkan nikmat dia sedikit demi sedikit. Kemudian Allah hilangkan nikmat tadi. Kemudian Allah jadikan hatinya keras. Kemudian Allah jadikan dia kufur. Artinya dia bermula daripada berlaku pengurangan nikmat sedikit demi sedikit, sebagaimana Allah sebut, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami akan tarik sedikit-sedikit tanpa mereka sedar. Ditarik sedikit demi sedikit. Kesihatan mereka ditarik, harta mereka ditarik, kebahagiaan mereka ditarik, pujian manusia pada mereka ditarik. Maka dia mula rasa sedikit demi sedikit benda-benda ini hilang. Maka diikuti dengan hilangnya benda itu. Dia bermula daripada naqsuha, summa zawaluha, kurang, kemudian hilang. Kemudian qaswatul qulub, hatinya mulai jadi keras. Kemudian maka datang kekufuran. Datang kekufuran sesudah iman dia kepada Allah. Itu Allah Ta'ala sebut dalam surah Ibrahim ayat ke-7. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Dan Allah membuat suatu pengumuman. Wa idh ta'adzana rabbukum, dan ingatlah ketika Allah beri satu pengumuman, siapa yang bersyukur padaku akan ku tambah. Tetapi siapa yang kufur, maka azabku amatlah pedih. Kerana itu bila manusia melihat nikmat-nikmat yang Allah berikan ini, dia tak nampak punca dari Allah. Dia nampak punca daripada ilmu pengetahuan dia. Dia nampak punca daripada kepandaiannya. Dia nampak punca daripada warisan ilmu nenek moyangnya. Ya, sentiasa manusia berbangga, saya mewarisi resepi ini daripada moyang saya. Saya mewarisi seni pertukangan ini daripada sekian. Untuk menunjukkan ilmu tadi eksklusif untuk dia. Seolah-olah ilmu tak akan berpindah pada orang lain. Ni saya ambil daripada tahun 1900, kamilah pelapor ni. Kamilah pencetus ini. Dan memang kami rahsia. Macam KFC simpan rahsia resepi dia. Beratus tahun. Ini ilmu kami yang menjadikan dia sedap. Tuan-tuan, ramai yang mengaku begitu. Akhirnya bankrupt, tutup. Akhirnya tak ada pun orang minat. Akhirnya tak ada pun orang nak beli lagi. Datang pesaing-pesaing dia yang tak ada pun cerita ilmu ratus tahun. Ilmu reka-reka macam itu, maka Allah murahkan rezeki dia. Setiap kali manusia cuba untuk menyandarkan segala yang mereka dapat itu bukan pada Allah. Sedangkan Allah Ta'ala menyebut, وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Segala apa pun nikmat itu datang dari Allah. Tapi dia kalau dia lupa sekejap, dia panggil ghaflah, lupa. Dia cuba menisbahkan apa pun dia ada. Kecerdikan dia, saya memang keturunan saya cerdik. Ataupun kekuatan dia, saya memang keturunan Hercules ni. Ataupun kita katakan kepandaian dia. Apa sahaja nikmat, dia lupa nisbahkan kepada Allah. Maka ingat, perkara itu dia tak akan tunggu lama untuk menyaksikannya sendiri. Dia akan tengok sendiri nikmat itu jatuh depan mata dia. Dia akan tengok nikmat itu akan hilang di hadapan mata dia. Ketika mana dia masih hidup, dia akan tengok. Sebab itu Allah Ta'ala tidak membiarkan orang yang kufur nikmat ini bersenang-senang dengan nikmatnya, melainkan Allah Ta'ala akan jadikan nikmat itu bertukar fungsi. Dia panggil menjadi abdad. Ada abdad, artinya dia berlawanan. Asal anak membahagiakan, tiba anak mendukacitakan. Asal harta menyenangkan, tiba-tiba harta menyusahkan. Asalnya popular itu menjadikan kita lapang, akhir popular itu menjadi ketakutan. Semua nikmat tadi, dia berlawan arus fungsi dia. Berlawan arus, dia tak macam kita fikirkan. Macam nikmat panjang umur. Dia nikmat panjang umur. Tapi bila panjang umur untuk dikutuk, dia tidak lagi menjadi nikmat. Dia menjadi nikmah, bala. Macam juga kalau sekiranya kita ada pangkat. Pangkat itu nikmat.
Tiba-tiba dengan pangkat kita, kita dihina. Maka itu menjadi bala. Jadi nikmat tadi, berhati-hati bila dia bertukar fungsi. Dia kekal macam tu. Duit banyak macam tu. Pangkat macam dia ada sekarang. Keluarga macam bilangannya, jumlahnya macam sekarang. Tapi dia berubah fungsi. Makanan yang dimakan menjadi racun. Dan tidak susah untuk kita faham. Makanan yang selama ni kita minat, favorite kita, nombor satu, akhirnya dia bertukar jadi racun. Doktor kata awak dah tak boleh makan makanan ni. Makanan yang awak makan, dia akan lekat kat jantung awak. Jadi kolesterol. Awak boleh mati. Jantung boleh stop. Walau ini favorite kita. Di situ kita lihat bagaimana nikmat berubah fungsi. Ada benda yang sama. Kalau jenis buah durian. Tapi dulu durian makan sampai jilat jari kita. Hari ini kita cuma tengok, tak boleh buat apa. Kalau kita cuba, mungkin kita mati. Kalau kita lihat bagaimana nikmat-nikmat yang kita puja-puja, dan manusia puja, tiba-tiba menjadi bala pada sebahagian manusia, bukankah cukup menjadi pengajaran kepada kita bahawa sebenarnya nikmat itu ialah apa yang datang dari Allah. Bila Allah izinkan kita menikmatinya, itulah nikmat. Sebab itu kita diajar bila makan, sebut nama Allah dan kemudian memuji Allah. Kerana Allah izinkan kita makan. Dan Allah izinkan kita merasa nikmat. Kita lihat hari ni kita ada hidung, ada semua. Tiba-tiba Allah hilangkan bau kita. Bau tak ada. Akhirnya semua kita tak rasa nikmat. Padahal fizikal yang sama. Mulut yang sama makan. Demikian Allah Ta'ala tarik. Sebab itu Allah ingatkan kita. Banyak dah. Bukan kata orang. Hatta negeri. Yang mana bila kufur kepada Allah Ta'ala, Allah binasakannya. Allah Ta'ala berfirman, فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَشِيدٍ. Dan suratul Hajj ayat 45 kata Allah, dah banyak negeri, dah banyak negara, sebab mereka kufur pada kami, mereka tidak bersyukur, maka kami binasakan mereka. Dan yang cuma tinggal ialah ranapan-ranapan, runtuhan-runtuhan bangunan. Dan juga istana-istana dan juga sumber air yang terbiar. Allah sebut ada 3 benda yang akan tinggal bila satu tamadun itu hancur. Dan ahli ekologi dijumpa 3 ni. Pertama, runtuhan-runtuhan bangunan. Ya Allah sebut, فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا. Bangunan-bangunan yang runtuh yang cuma meninggalkan tapaknya. Umpama pokok cuma tinggal tunggulnya. 1. وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ. Dan sumber air yang terbiar. Maka caranya ada telaga. Bi'rin makna telaga. Ada sumber-sumber air. Kita tahu di sini ada tamadun. وَقَصْرٍ مَشِيدٍ. Dan bekas istana yang ditinggalkan. Kenapa? Oh, ini bekas istana. Sebagaimana berlaku pada tamadun Sabak. Dan sebagaimana yang berlaku pada banyak tamadun, 3 perkara ni yang ditinggalkan. Runtuhan bangunan, kediaman rakyat, kediaman manusia. Dan bekas-bekas runtuhan istana yang menjadi kebanggaan raja dan sumber air. Sebab asas tamadun dia mesti ada air. Jadi mereka tak akan membina tamadun. Kalau kita sebut orang nomad, orang badui, sebab dia berpindah-pindah cari air. Tapi negara tempat memang ada sumber airnya, paling kurang telaga, dia akan membentuk tamadun. Dia akan ada tamadun di situ. Sebab itu dulu-dulu rata-rata tamadun wa imma tepi sungai, wa imma pada sumber air seperti telaga atau empangan. Tapi Allah Ta'ala beritahu, semua ini Allah tinggalkan sebagai tatapan manusia ialah negeri-negeri yang Allah Ta'ala binasakan. Puncanya, tidak bersyukur pada Allah. Tentang kita baca kisah Sabak. Dan Allah abadikan surah Sabak. Supaya kita belajar sesuatu dan belajar satu benda yang penting dalam hidup kita. Itu syukur pada Allah. Apa kisah negara Sabak? Negara yang paling hebat dengan hasil mahsul pertanian. Negara paling hebat dari sudut pengudaraan yang baik. Saya kata ulama, kalau seorang ada kutu atas kepala, masuk Sabak kutu tu mati. Kenapa? Kerana hygiene.
Kuman-kuman tak boleh hidup di tempat yang amat bersih, dengan pokok buahan kiri kanan jalan, dengan kekayaan yang melimpah. Masing-masing rakyatnya kaya. Kalau kita tengok setengah-setengah negara yang disebut ni rakyat kaya, ni contoh Monaco, 1/3 rakyat jutawan. Contoh. Ni contohnya kita katakan negara Qatar. 80% rakyatnya jutawan. 80% hingga 90%. Dia 10 je tak jutawan. Negara UAE rakyatnya yang purata jutawan. Ni dahulu ada negara namanya Sabah yang semua rakyatnya kaya. Semua. Dia tak ada pun minta sedekah tempat tu. Dia punya kaya, dia punya mewah. Bila kaya dan mewah, mereka mula memperkecilkan nikmat Allah. Istighraq. Istisghaq. Buat macam tu je. Dibazirkan. Di antara tanda orang memperkecilkan nikmat Allah, dibazirkan. Dia rasa macam tak ada apa-apa. Banyak duit ambil. Baling. Lalu mereka berkata, kita rasa nak susah sekali. Mereka rasa bahawa kalau mereka susah, mereka dapat dengan mudah senang balik. Mereka rasa begitu. Sehingga mereka berkata, kenapa perjalanan kita dekat sangat? Kalau jauh sikit kan bagus. Mereka mula melihat nikmat tadi macam tak ada apa-apa. Kenapa ego sudah besaran dalam hati mereka? Mereka tidak menunggu tempoh yang lama. Sehingga empangan yang menjadi kebanggaan mereka, yang dipanggil sebagai empangan Ma'rib, empangan yang menjadi sumber air terbesar, akhirnya empangan ini pecah, mengakibatkan banjir besar, memusnahkan semua tanaman dan tempat, sehingga mereka terpaksa berhijrah. Mereka tak berani lagi duduk situ. Sebab dia jadi satu perangai manusia, dia ada trauma. Dia kalau satu tempat tu kena musibah, dia tak akan datang balik. Macam contoh tempat tu banjir, dengan trauma kematian, dia tak mungkin, dia akan pindah tempat lain. Begitu sahabat yang asalnya bumi yang paling aman dan hebat, akan menjadi bumi yang paling trauma. Semua mereka keluar, tak ada seorang pun tinggal. Meninggalkan Sabah. Sebahagian pergi ke Mekah atau Semenanjung Arab. Sebahagian pergi di tamadun-tamadun yang berdekatan. Akhir sahabat cuma tinggal nama. Bayangkan daripada segala nikmat kemewahan negara, bukan cerita individu. Kita kalau cerita individu, Allah beri kita sakit sikit habis nikmat. Allah beri kita sedikit sahaja, ujiannya akhirnya lenyap kehebatan nikmat. Sebab itu orang-orang yang melihat Allah dan nikmatnya, maka nikmat itu kekal bersama dia. Tetapi orang yang tidak melihat Allah dengan nikmatnya, maka bukan sekadar Allah tidak ada dalam hidup dia, nikmat itu juga hilang. Sebab itulah kita diajar untuk sentiasa lidah ini basah menyebut syukur kepada Allah. Yang disebut oleh ulama, yang pertama, hati ini sentiasa berkata nikmat yang datang dari Allah. Itu pengiktirafan dalam hati. Ini dari Allah. Bukan dari saya, bukan dari ilmu saya, bukan daripada fulan bin fulan, dari Allah. Yang kedua, lidah kita berkata, Alhamdulillah, ini segala puji bagi Allah. Kita mengakui dengan lidah kita. Yang ketiga, kita menggunakannya dalam ketaatan pada Allah. Dan yang keempat, kita tidak lokek dan kedekut untuk membahagi-bahagikan dengan manusia. 4 cara seorang yang benar-benar bersyukur pada Allah Ta'ala. Dia mengaku dalam hatinya, dia ikrar dengan lidahnya, dia menggunakan nikmat untuk mentaati Allah, dan dia berkongsi nikmat. Dia tak jadikan nikmat itu terkurung dalam diri dia. Dia berkongsi. Kalau dia dapat nikmat hidayah, dia berkongsi hidayah. Nikmat iman, dia berkongsi iman. Dapat nikmat yang bersifat material, dia berkongsi. Kerana di antara tanda seorang bersyukur ialah dia berkongsi nikmat-nikmat tersebut. Jadi kalau seorang melihat nikmat tadi dengan melihat Allah SWT, maka dia tak akan terbeban dengan nikmat. Dan dia juga tak akan terbeban dengan makhluk. Kenapa? Dengan mengasihi Allah, maka semuanya menjadi mudah. Kita ingat Allah, tuan-tuan sekalian, jadi mudah segala-galanya. Nikmat tu pun kita pandang biasa je. Sebab itu kata Mutarrif, seorang ulama yang terkenal, dia kata, aku bersyukur dengan nikmat, lebih aku suka daripada dibalai lalu aku bersabar.
Di sini ulama menyatakan syukur lebih tinggi pahalanya daripada sabar. Sebab Allah sebut dalam Quran, wa qalilum min ibadiyasy syakur, hanya sedikit hamba-Ku yang bersyukur. Sikit je. Kalau kita boleh jadi hamba yang bersyukur, tuan-tuan sekalian, maka ini adalah tanda-tanda ciri-ciri al-arif billah. Orang yang kenal Allah. Tapi kalau kita ni payah nak bersyukur, nampak masih lagi kita bijak, nampaklah masih lagi usaha 4 kerak kita, nampak keistimewaan kita tak nampak keistimewaan Allah yang beri nikmat. Maka kita terhijab dan kita di kalangan orang yang Allah Ta'ala sebut kufur nikmat. Kufur nikmat cukup. Kufur nikmat itu menyandarkan pada diri kita. Sebab tu kita diajar, hadza min fadli rabbi. Dia kata ini daripada Tuhanku. Liyabluwani ashkuru am akfur, untuk diuji aku syukur ataupun kufur. Hadza min fadli rabbi merupakan satu zikir orang beriman setiap kali mereka mendapat nikmat. Dan ungkapan mereka di hadapan orang yang cuba memujinya, mengumpan mereka untuk melihat nikmat itu memang datang daripada dia dengan cepat berkata, hadza min fadli rabbi. Ini kepunyaan Tuhan yang Allah berikan kepada siapa yang dikehendaki. Ya, mungkin hari ini Allah beri pada saya, esok lusa Allah Ta'ala pindahkan pada orang lain. Apapun nisbah nikmat itu pada Allah merupakan suatu mukaddimah kesyukuran kita. Hati-hati jangan sesekali nisbahkan nikmat tadi pada usaha kita. Jangan sesekali. Menisbahkannya pada orang, jangan sesekali. Menisbahkannya pada datuk nenek kita, nenek moyang kita, jangan sekali. Nisbah dulu pada Allah, kemudian barulah sebut diri kita atau sebut nenek moyang kita. Ini semua dari Allah. Dan kemudian daripada usaha saya, keputusan saya buat, menyebut sebab. Tapi pertama daripada Allah dulu. Awalan hadza min fadlillah, wa thaniyan kuntu ashar kullal lailah. Yang pertama ini memang dari Allah, yang kedua saya memang selalu berjaga malam supaya saya mendapat kebaikan ini, ataupun supaya saya dapat memudahkan urusan saya atau sebagainya. Saya memang kerja pergi awal, saya balik lewat untuk mendapat kerja ini. Tapi pertama, awalan yang pertama, ini kurnia Allah pada saya. Wa thaniyan, yang kedua, barulah kita cerita usaha kita. Kerana usaha ini supaya dicontohi. Kerana usaha tadi perlu menjadi ikutan. Tetapi nikmat itu perlu menjadi pegangan dan akidah. Yani syukur tadi, syukur pada nikmat. Syukur pada Allah yang memberi nikmat. Sebab itu ingat balik tuan-tuan sekalian, daripada mula kita keluar daripada perut ibu kita, bahkan sebelum itu dalam perut ibu sampai hari ini. Maka jangan sesekali memperkecilkan nikmat Allah. Selalu puji Allah dan selalu memperakui nikmat ini datang dari Allah. Mudah-mudahan nikmat ini kekal menjadi pahala akhirat kelak. Kerana kita kena ingat satu perjalanan hidup kita. Nikmat yang kita dapat ini. Apa kata Allah? Thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kemudian pada hari kiamat kelak, seluruh nikmat ini Tuhan akan tanya. Sebahagian mereka, nikmat yang ditanya bertukar menjadi pahala. Dan sebahagian mereka, nikmat tadi bertukar menjadi dosa dan bala. Ya, kalau diberi kesihatan lalu tidak beribadat pada Allah, maka bala. Diberi harta tapi tidak menunaikan hak Allah, maka bala. Tapi orang yang diberi harta, tunaikan hak Allah, maka ia pahala. Yang dia akan sunting, yang dia akan ambil, yang dia akan tuai pada hari akhirat kelak. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.